Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera rakan-rakan guru dan anak-anak pelajar sekalian yang berada di ruangan chat. Sebelum kita mulakan kelas pada malam ini, marilah kita sama-sama membacakan umur kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Untuk malam semua, kelas hari ini adalah kelas istimewa, kelas Bongkau A SPM Sejarah 2021 tingkatan 5 KSSN adalah di bawah anjuran unit SISC Plus Pejabat Pendidikan Daerah Melaka Tengah demi membantu persediaan anak-anak dalam menghadapi SPM yang berbaki beberapa bulan sahaja lagi. Apa khabar semua? Cikgu harap semua berada dalam keadaan baik dan bersedia untuk meneruskan kelas kita pada hari ini. Cikgu percaya semua dah tak sabar untuk meneruskan kelas kita pada kali ini. Apa khabar semua? Okay. Saya perkenalkan diri terlebih dahulu. Nama cikgu, Cikgu Iman bin Haji Syawal dari SMK Kampung Gelam, Melaka, selaku moderator dan juga pembentang yang kedua pada hari ini. Okay. Ada yang menjerit nama saya tu eh. Okay. Fan Cik Iman. Fan sangat. Okay. Dan saya perkenalkan sahabat-sahabat saya yang sama-sama berada dengan kita pada malam ini. Terlebih dahulu, sahabat saya Cikgu Umi Yasirah Arafah dari SMK Bukit Baru, Melaka, selaku presenter pembentang kita yang pertama sebentar lagi. Beliau merupakan jurulatih utama sejarah negeri Melaka. Beliau seorang guru yang berpengalaman dalam mata pelajaran sejarah khususnya untuk KSSM ini. Dan juga untuk seorang lagi guru yang akan sama-sama join, saya boleh kata presenter jugalah malam ini selain berteknikal, Cikgu Masrina kita pun akan sama-sama berkolaborasi dengan Cikgu Umi dan saya untuk menjayakan kelas pada malam ini. Okey, perkongsian hari ini adalah bagi sejarah tingkatan 5. Okey, bagi bab 3, subtopik 3.2, sejarah dan kedudukan institusi Majlis Raja-Raja. Tajuk ni agak menarik eh. Tajuk ni menarik kerana kita akan belajar berkenaan dengan flow ataupun aliran bagaimana peranan dan fungsi Majlis Raja-Raja yang masih lagi kekal sampai hari ini. Okey. Sebelum kita teruskan kelas, saya ingin mohon kepada semua pelajar dan penonton yang ingin hantar komen supaya menggunakan bahasa yang sopan dan gambar profil yang bersesuaian untuk peraturan umum. Jangan menggunakan perkataan-perkataan yang kurang sesuai. Fokus, pastikan anda ada. Okey, kita nak berulang kaji, kita kena ada ni. Okey, buku teks sejarah sama-sama dengan anda. Okey, dan juga catatan-catatan, buku nota dan sebagainya. Tanpa membuang masa lagi, saya serahkan kelas ini kepada yang berbahagia Puan Hajah Umi Yasirah dari SMK Baru untuk memulakan Bongkau A kita pada malam ini. Dipersilakan. Okey. Amin, amin, amin. Terima kasih Cikgu Iman. Okey. Bersua lagi kita pada malam ini. Hajah tu, awak dengar tu Hajah tu, doa daripada Cikgu Iman, insyaAllah. Okey, bersua kita lagi pada malam ini untuk slot Bongkau A ataupun kita dah masuk slot ulang kaji ya, anak-anak stand. Okey, jadi tidak membuang masa lagi, kita akan lihat kepada bab 3 lah, iaitu topik bab 3, Raja Berperlembagaan dan Demokrasi Berparlimen. Okey, itu tajuk besar bab 3 dan hari ini kita akan lihat kepada topik 3.2, perbincangan soalan untuk topik 3.2. Okey, ada masalah tak? Sound cikgu okey tak? Jelas tak? Kalau ada dua device yang berdekatan, kita off satu. Okay, kita offkan satu. Sekejap, kan? Kejap. Okey. Dah okey. Tak ada apa? Okey. Tak ada. Okey. Okey, saya teruskan.
Double lagi ke Cikgu Maslina? Okey. Okey, saya teruskan. Okey, teruskan Cikgu Maslina. Okey, Cikgu Jaisyam pun dah buat countdown lah. 139 hari lagi ya. Kita akan menghadapi peperiksaan SPM 2021. Okey, terima kasih Cikgu Tan. Tiada masalah. Okey, hari ni saya, laptop saya ada masalah sikit. Tak connect apa nama Wi-Fi. Okey, jadi saya guna handphone lah. Okey, seterusnya Cikgu Umar. Okey, ya, topik ulang kaji kita pada malam ini ialah merujuk kepada bab 3.2 Sejarah dan Kedudukan Institusi Majlis Raja-Raja. Okey, awak boleh tengok dekat buku teks. Okey, macam Cikgu Iman kata mesti ada buku teks lah bila kita nak buat ulang kaji. Okey, muka surat. Okey, ulang kaji kita topik 3.2. Kemudian awak tengok muka surat 42. Okey, hari ini cikgu akan membincangkan soalan struktur, soalan objektif dan soalan struktur. Okey, manakala Cikgu Iman akan membentangkan ulang kaji untuk soalan esei. Okey, tanpa membuang masa lagi, kita teruskan Cikgu Mas. Okey, kita tengok contoh soalan objektif. Okey, peringatan. Ha, ini mesti kena ingat setiap. Kalau awak masuk slot bongkau A ni, saya rasa memang apa berbaloi sebab apa? Setiap malam ataupun setiap minggu, setiap slot mesti cikgu-cikgu akan ingatkan awak setiap ataupun setiap hari ingatkan awak supaya tidak leka dengan perkara-perkara yang awak mesti ambil tahu ataupun ambil berat. Okey. Yang pertama sekali kita tengok peringatan apa? Jangan lupa, ingatan ni jangan lupa sehinggalah hari peperiksaan sebenar iaitu 139 hari lagi. Okey, yang pertama, okey. Apa Cik Iman? 139 hari. Ya. Okey, 139 nombor pun cantik tu. Okey. Okey, kemudian jangan lupa apa? Yang anak-anak cikgu pada malam ini. Yang pertama mestilah bila buka saja dapat saja kertas soalan satu, kertas satu sejarah, kertas satu kod 1249 strok satu ataupun palang satu. Okey, tengok soalan secara imbas dahulu. Tengok bila kata ketua pengawas awak kata okey boleh tengok soalan. Awak tengok jangan. Jangan tak tengok. Dia dah kata okey buka, boleh buka tapi tak boleh buat apa kan. Boleh tengok soalan dia. Tengok yang mana awak boleh dah detect, yang mana awak boleh jawab terus. Okey. Kemudian kemudian lepas dah baca soalan, okey. Kemudian gariskan kata tugas dan kehendak soalan. Kata tugas dan kehendak soalan. Okey, seterusnya baca pilihan jawapan. Okey, dah baca soalan. Kemudian sebelum awak nak tanda, baca pilihan jawapan dahulu yang diberi sekurang-kurangnya 2 kali. Jangan tak baca langsung. Okey, kemudian apa awak perlu buat jika awak dah tahu soalan ataupun awak dah tahu soalan tersebut, awak tahu jawapan, terus tanda dengan confident, dengan keyakinan. Orang sejarah ni dia kena yakin. Okey. Kemudian, apa awak perlu buat jika kurang yakin? Maksudnya jika awak was-was untuk jawapan. Okey, kemudian kita gunalah teknik singkirkan. Atau kita pangkah dengan menggunakan simbol pangkalan X tu. Okey, jawapan yang tidak berkenaan kita pangkah. Dan peringatan lagi, jangan membazir masa. Ingat kertas satu kita hanya 1 jam sahaja. Okey, jadi cikgu sarankan, okey, kalau kata soalan yang pertama tak boleh next, sehinggalah soalan yang terakhir. Jangan kau termenung, kau menangis pula, jangan. Teruskan perjuangan awak untuk menjawab soalan kertas satu dengan baik. Okey, yang seterusnya, Cikgu Mas. Okey, kita tengok soalan yang pertama. Okey. Contoh sebab soalan 3.2 ni kita berkaitan dengan sejarah dan kedudukan
Institusi Majlis Raja-Raja. Ini topik yang menarik jugalah. Maksudnya kita melihat bagaimana munculnya ataupun penubuhan Majlis Raja-Raja. Sehinggalah orang kata gah sehinggalah ke hari ini merupakan satu warisan tinggalan apa nama kita lihat bagaimana tinggalan apa nama tak terkeluar pula Cikgu Iman idea pula malam ni. Okey, maksudnya tinggalan apa nama warisan orang Melayu iaitu Majlis Raja-Raja. Okey, kita tengok soalan satu iaitu pembentukan Durbar 1897 merupakan majlis persidangan raja-raja Melayu, negeri-negeri Melayu bersekutu. Okey, ataupun singkatan dia NNW. Cepat ah, Syikin dah jawab dulu. Cikgu pun tak ni lagi. Okey, bersekutu. Ataupun singkatannya negeri-negeri Melayu bersekutu. Sabar, sabar. Anak-anak cikgu sabar. Jangan bagi jawapan lagi. Kita tengok dulu. Saya tahu. Awak tahu dah jawapannya. Okey, apakah peranan Durbar? Okey, maksudnya kita lihat kepada peranan Durbar. Okey, kita ada pilihan jawapan A, B, C, D. Okey, Siti cakap A, C, D. Kita singkirkan. Bagus Siti. Cikgu nak macam ni. Cikgu suka cara awak. Siti, awak singkirkan dahulu. Okey, kalau kata tahu pun tak apa. Awak terus tanda. Tak ada masalah. ACD tu memang salah. Okey, betul ke? Okey. Cikgu Mas, betul tak? Enter tengok betul tak pilihan singkat. Okey. A, C dan D. Ya. Itu jadi pilihan jawapan AC perlu disingkirkan. Jadi betul lah jawapan dia B. Okey, baguslah. Bagus. Jawab betul semua. Pretty apa semua jawab betul. Okey. Kenapa ini kita tengok pilihan singkirkan, kita melaksanakan urusan adat tidak berkaitan dengan peranan Durbar. Okey, ini peranan yang perkara-perkara yang lainlah. Kemudian mempertahankan struktur kerajaan pun bukan. Okey, ini orang kata berkaitan dengan aspek yang sebelum ini. Contohnya berkaitan dengan apa nama topik yang sebelum inilah. Okey, melucutkan jawatan pembesar pun bukan. Kemudian mempertahankan struktur kerajaan, melucutkan jawatan pembesar ni merujuk kepada sistem pemerintahan Kesultanan Melayu Melaka. Ini peranan Durbar. Okey, yang seterusnya kita tengok soalan yang kedua, Cikgu Mat. Ini soalan mudah lah. Ini soalan mudah. Okey, siapakah ahli Durbar negeri-negeri Melayu bersekutu? Okey, sebenarnya dah, kita dah betulkan ni Cikgu Iman kan soalan ni kan? Sebenarnya kita dah ada betul pembetulan ni. Tak apa. Okey, nanti nanti ada slip apa nama? Saya punya any slip nanti awak boleh tengok jawapan yang saya dah betulkan, soalan yang saya dah betulkan semula. Okey, sebenarnya kita akan lihat antara yang manakah yang berikut merupakan ahli Durbar negeri-negeri Melayu bersekutu. Okey, sebelum kita nak menjawab, cikgu, saya nak awak tahu dulu apa maksud negeri-negeri Melayu bersekutu. Okey, ini soal cuma saya nak ambil apa pengetahuan umum. Okey, negeri-negeri Melayu bersekutu terdiri daripada berapa buah negeri? Siapa nak jawab tulis dekat ruang chatting. Malam ni tak ada kawan-kawan awak ah. Cikgu tak sempat nak menjemput mereka pada malam ni. Okey. Jadi boleh tulis dekat ruangan chatting. Okey. Negeri-negeri Melayu bersekutu terdiri pada negeri mana? Soalan tersebut. Katalah awak tak tahu jawapan yang diberi Anika. Okey. Ed kata empat. Empat negeri. Okey. Empat negeri tu mesti tahulah senarai nama negeri tersebut. Okey, baru awak boleh jawab soalan tersebut. Okey, siapakah ahli Durbar negeri-negeri Melayu bersekutu? Ya, yeah, Mac. Empat buah negeri. Betul. Okey, senaraikan nama negeri. Negeri apa? Bila sebut negeri-negeri Melayu bersekutu? Ya, yeah, Priti. Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang. Ya, yeah, betul Priti. Bagus. Okey, jadi jawapan dia kalau ikut yang mana? Kalau awak singkirkan. Okey. Johor, adakah Johor dikategorikan sebagai negeri-negeri Melayu bersekutu?
Ya, betul Cikgu Masrina. Senang nak ingat, semua berjiran. Betul. Negeri Melayu Bersekutu ni berjiran. Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Pahang. Okey, jadi kalau kata awak tahu, awak tengok mention, tengok soalan. Sebab tu awak perlu garis kata tugas dan juga kehendak soalan. Di malam ni, Cikgu hanya bolkan, iaitu kehendak soalan. Dia nak ahli duban negeri-negeri Melayu Bersekutu. Jadi kita singkirkan dahulu Cikgu Ma, jawapan mana yang kita perlu singkirkan. Okey, satu dan dua. Okey, satu dua dah singkir. Satu empat pun salah. Kita singkirkan. Okey, kemudian mana lagi jawapan kita perlu singkirkan Cikgu Ma? Tiga, C, dua dan tiga pun kita singkirkan. Jadi jawapannya ialah tiga dan empat. Okey, satu lagi cikgu nak mention di sini ya. Kalau penasihat British merujuk kepada gelaran penasihat British ialah merujuk kepada apa nama pegawai British yang bertindak sebagai penasihat di negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Tidak bersekutu. Ya. Kalau resident iaitu mereka yang bertindak sebagai penasihat sultan, iaitu negeri-negeri Melayu bersekutu. Maksudnya ada beza. Kalau negeri Melayu tidak bersekutu, guna gelaran dia penasihat. Kalau negeri Melayu bersekutu, resident. Okey. Okey. Yang seterusnya kita pergi lagi. Soalan senang saja. Sebab soalan ni bila berkaitan dengan sejarah, fakta, sebab dia direct je. Awak baca dan fahamkan sahaja. Okey. Soalan yang ketiga. Okey. Kita tengok Perlembagaan Malayan Union 1946. Okey, Malayan Union, Perlembagaan Malayan Union 1946. Okey. Memperuntukkan penubuhan Majlis Sultan-Sultan. Okey, ini semasa pentadbiran Malayan Union diperkenalkan di Tanah Melayu pada tahun 1946. Okey, iaitu Perlembagaan Malayan Union juga telah memperuntukkan penubuhan Majlis Sultan-Sultan. Okey, tetapi kita tengok soalan. Mengapakah Majlis Sultan-Sultan tidak mengadakan persidangan? Okey, mengapa anak-anak? Okey, pilih jawapan awak. Okey, saya nak tengok dekat ni ruangan chat jawapan awak. Mengapakah Majlis Sultan-Sultan tidak mengadakan persidangan? Sebab di dalam perlembagaan Malayan Union tersebut, Pesuruhjaya Tinggi telah orang kata memperuntukkan iaitu penubuhan Majlis Sultan-Sultan. Okey, di jawapannya singkirkan A, B dan C. Okey, saya nak tanya awak ini soalan orang kata analisis sikit lah. Mengapa Sultan-Sultan tidak mengadakan persidangan tersebut? Mengapa? Okey, kita tengok. Of course lah. Kerana apa? Okey, Aiman kata MU menyebabkan Sultan kehilangan kuasa dan hanya menjaga agama Islam dan adat istiadat saja. Mungkin benar? Okey. Mungkin Aiman Hakimi betul sebab kita tahu semasa pembentukan Malayan Union, raja-raja tidak ada kuasa dalam pentadbiran. Sebab itu raja-raja orang kata menunjukkan sikap tidak mahu bekerjasama dengan pentadbiran ataupun kerajaan Malayan Union. Okey Cikgu Ma, kita tengok soal jawapan yang disingkirkan. Anak-anak kita pun dah bagi tadi. Okey. Tidak berkaitan, A pun tidak berkaitan. Okey, B, pertukaran Governor British tidak berlaku. Pembentukan Persekutuan Tanah Melayu belum lagi pada masa tersebut. Jadi jawapannya of course lah penentangan pelaksanaan Malayan Union. Maksud ni merujuk kepada reaksi masyarakat Melayu dan juga golongan. Merujuk kepada golongan raja-raja Melayu. Tidak suka pentadbiran Malayan Union dilaksanakan di Tanah Melayu. Okey, yang seterusnya kita tengok soalan yang keempat, soalan objektif. Okey, kita tengok logo lambang. Okey, kita ada lambang di sini. Kita ada simbol.
Okey, gambar yang berikut berkaitan dengan Cap Mohor besar raja-raja yang digunakan sehingga hari ini. Okey, Cap Mohor, ha? Cap Mohor. Okey, ini dah berkaitan dengan majlis raja-raja lah. Okey, dia berkaitan dengan lambang Cap. Cap. Dia panggil Cap ke Cap ni? Tapi dalam ni kita panggil Cap lah. Sebab Cap kan, keluar kawan lah. Cap, dia bukan Cap. Dia panggil Cap. Okey, apakah soalan dia? Kita tengok kata tugas dia, apakah dan kehendak soalan kepentingan Cap Mohor tersebut. Okey, jawapan anak-anak. Ataupun awak nak singkirkan dahulu jawapan mana yang tidak tepat? Apa jawapan dia? Jawapan dia B, Syami. Semua jawab B. Baguslah. Baguslah kalau macam ni korang. Cikgu bangga lah. Mesti A plus lah Cikgu Iman. Sebab apa? Maksudnya awak membaca buku teks dengan baik. Okay, sebab tu awak boleh menjawab. Okey, kepentingan Cap Mohor. Okey, besar raja-raja mestilah jawapannya merujuk kepada melambangkan kedaulatan raja-raja Melayu. Okey, paling tepat itu kepentingan. Awak boleh tengok dekat muka surat berapa? 44 dinyatakan kepentingan Cap Mohor besar raja-raja. Okey, yang seterusnya kita tengok lagi. Okey, ada apa-apa nak bertanya dengan soalan objektif? Okey, kalau tak ada apa-apa, kita teruskan dengan sesi soalan struktur. Okey, soalan struktur ni mudahlah. Okey, kita tengok sesi soalan struktur. Okey, yang pertama kita lihat jadual. Sila lihat jadual tersebut. Okey, kita tengok jadual tersebut. Okey, cikgu bagi kat situ. Iaitu kita ada tiga latar belakang berkaitan dengan pembentukan majlis raja-raja ni, sejarah ni. Okey, bermula dengan pembentukan Durbar pada tahun 1897. Kemudian pada tahun 1946, iaitu semasa apa nama pentadbiran Melayu Union memperkenalkan majlis sultan-sultan. Akhirnya pada tahun 1948 telah ditukar kepada majlis raja-raja. Okey, tahun 1948 maksudnya telah munculnya ataupun wujudnya apa tahu telah ditukarkan, telah dimansuhkan pentadbiran Melayu Union dan di apa nama diganti dengan Persekutuan Tanah Melayu. Okey, awak kena tahulah bilakah Persekutuan Tanah Melayu dibentuk, iaitu pada tahun 1948. Okey. Jadi soalan ni mudah sebenarnya. Okey. Sebenarnya saya dah tukar ni. Saya dah tukar kata tugas dia, nyatakan. Bukan senaraikan, nyatakan pengerusi persidangan tersebut. Okey. Macam mana? Okey, kita tengok. Nyatakan. Okey, kita tengok. Okey, awak dah Aiman bagi pesuruh yang tinggi ni, Gubernur 9 orang Raja Melayu. Okey, tepat tu kita tengok. Kita tengok bentuk jawapan dia. Okey, kita tengok. Okey, jawapan dia ialah Pesuruh Jaya Tinggi British, Gubernur Melayu Union, kemudian Raja Melayu. Nak tulis 9 Raja Melayu pun tak ada masalah sebab dia rotation. Oh, jatuh pula cikgu punya ni. Okey, dia rotation. Okey, dah jatuh pula. ada je malam ni. Okey. Itu betul lah, jawapan ini mudah. Kalau macam ni awak tak perlu apa nama ada kepala ayat. Awak terus nyatakan soalan, jawapan dia dengan direct. Tak perlu lagi nak ada kepala apa pengurusi perjalanan tersebut ialah apa, tak perlu. Awak teruskan berikan jawapan. Kalau yang beginilah. Okey. Okey, yang seterusnya kita tengok lagi. Soalan B. Okey, soalan B. Ini pun soalan fakta. Semuanya ada dalam buku. Awak jangan buat cerita. Jangan duk syok-syok apa nama. Apa nama tak tahu pakai ini. Kalau awak rasa nak tulis, rasa tak ingat tak apa, tulis boleh. Tapi jangan kosong. Hantar tulis je.
Cuba tulis. Okey. Jelaskan fungsi durba. Macam peranan jugalah fungsi ni. Fungsi durba 1897 dan Majlis Sultan Sultan 1946. Okey, jadi saya nak awak jelaskan fungsi durba 1897 dan Majlis Sultan Sultan 1946. Okey, kita tengok. Nah, ini mesti ada kepala ayat. Kalau bentuk jawapan macam ni mesti ada kepala ayat daripada soalan. Okey, awak siapa yang masuk yang join kelas cikgu yang sebelum ni pada 2 Oktober yang lepas cikgu menekankan penggunaan traffic light. Jadi cikgu nak awak tengok, okey, contoh ada penggunaan traffic light. Okey, soalan begini, okey. Tapi kalau traffic light ni mention dia lebih baik kepada isi, tetapi tak apa. Kalau kata awak boleh jawab, dia ada fakta. Okey, fakta huraian, tak ada masalah. Okey, kita tengok. Fungsi durba. Okey, Aidrin kata membincangkan rang undang-undang dengan British. Okey, boleh terima? Okey, kita tengok jawapan yang cikgu nyatakan. Okey, fungsi durba 1897 ialah membincangkan hal ehwal pentadbiran kerajaan persekutuan dengan pihak British. Titik. Ini adalah fakta yang terdapat dalam buku. Okey. Kemudian hal ini, okey cikgu, apa nama? Cuba memberi huraian, iaitu okey, hal ini untuk melicinkan pentadbiran. Sebab apa dia ada perbincangan durba ni dapat melicinkan pentadbiran negara lah ataupun tanah Melayu. Okey, awak boleh tambah, tak nak tambah pun boleh. Okey, seterusnya. Okey, sebab apa? Sebab dia nak fungsi durba 1897 dan juga Majlis Sultan. Jadi dua. Ini dua fungsi yang berbeza. Tetapi tiga markah saja. Okey, awak boleh bagi satu fungsi untuk durba, okey, ataupun dua fungsi untuk durba bersama huraian, tak ada masalah, boleh dapat markah. Okey, jadi awak nak bagi lebih pun boleh, tetapi tengoklah markah. Jangan 3 markah, 4 markah, awak salin sampai 8 markah. Tak perlu membazir masa. Okey, kita tengok. Seterusnya, fungsi Majlis Sultan-Sultan pula. Manakala fungsi Majlis Sultan-Sultan 1946 ialah membincangkan hal agama Islam. Okey, satu. Dan menasihati Gabnor. Gabnor Malaya Union lah. Tentang apa? Tentang perkara yang dibangkitkan oleh raja-raja Melayu. Okey, ini contoh fakta huraian, contoh maksudnya awak tak keliru. Okey, jadi awak beritahu yang mana fakta, yang mana huraian. Okey, yang seterusnya soalan 1B. Soalan kebat dah. Okey, kita tengok soalan kebat. Okey, mengapakah? Bila mengapakah dia mestilah nak faktor ataupun sebab. Okey, rakyat Malaysia perlu menghargai Majlis Raja-Raja. Kenapa rakyat Malaysia perlu menghargai Majlis Raja-Raja? Okey, awak beri ini jawapan terbuka. Okey, sebab apa? Kita tahu Majlis Raja-Raja wujud sehingga sekarang. Okey, sama juga. Okey, cikgu guna teknik traffic light juga untuk membantu awak. Okey, mesti ada kepala ayat. Kepala ayat confirm ada. Okey. Faktor rakyat Malaysia. Okey, mengapakah tu saya terus tukarkan. Ataupun awak tak nak gunakan, letak perkataan faktor pun boleh. Tapi saya mengapakah tu, apa nama, saya dah terus tukar kepada mengapa, tukar kepada faktor ataupun sebab. Okey. Contoh, okey, kita mesti ada kepala ayat, teruskan. Faktor rakyat Malaysia. Okey. Faktor rakyat Malaysia perlu menghargai Majlis Raja-Raja kerana merupakan warisan negara bangsa terdahulu. Memang warisan kita, Majlis Raja-Raja. Tadi cikgu pun dah ada tekankan. Okey, Mac kata rakyat Malaysia perlu menghargai Majlis Raja kerana rakyat perlu mengalam apa tu, Mac? Tak habis ayat tu. Dia tak habis lagi menaik tu. Okey. Okey, hal ini kerana sebagai lambang kedaulatan negara, saya huraikan kepada warisan negara tersebut. Selain itu, kerana raja merupakan simbol perpaduan. Ya, raja merupakan simbol perpaduan.
Ha, ini memang dalam apa-apa awak jumpa raja merupakan simbol perpaduan. Hal ini kerana dapat menjamin rakyat hidup aman dan damai. Contoh, buat apa? Rakyat dapat apa? Ha, rakyat hidup tolong-menolong antara satu sama lain. Maksudnya merujuk kepada fakta simbol perpaduan tersebut. Okey, ha, okay. Kita tengok pula jawapan soalan yang seterusnya. Ha, ini saya dah bagi kat awak. Okey, soalan dua. Okey, soalan dua. Okey, kita tengok ha, soalan dua A. Nyatakan bidang kuasa. Okey, lupa saya nak baca penyataan. Peranan Majlis Raja-Raja boleh bertindak menggunakan budi bicara tertakluk pada perlembagaan persekutuan. Okey, nyatakan bidang kuasa Majlis Raja-Raja dalam sistem raja berperlembagaan. Okey, kita tengok skema jawapan dia Cikgu Mas. Saya tak buat. Saya tak cari pun fakta. Saya tak bulkan warna fakta. Saya tak bul pun warna huraian. Saya tak bul pun warna contoh. Ini latihan awak bersama kawan-kawan awak dan cikgu awak. Okey, jadi awak boleh bincang dengan kawan, dengan cikgu awak. Okey, cuma ini soalan dalam buku teks ni ada fakta. Jadi awak boleh cari. Cuba highlight dengan warna merah, oren ataupun hijau yang merujuk pada merah fakta, oren ialah huraian, hijau ialah contoh. Ini kerja rumah awak lah. Okey, kita tengok pula soalan 2B. Okey, huraikan ciri-ciri cap mohon besar raja-raja. Ini pun fakta. Tengok senang je soalan, tapi kalau tak baca kita tak boleh jawab. Okey, kita tengok skema jawapan dia Cikgu Mas. Pun sama. Ini pun kerja rumah. Okey, awak buatlah. Ciri-ciri cap moh besar raja-raja ialah mempunyai jatah kerajaan, iaitu terdiri 9 negeri Melayu. Okey, contohnya negeri Kedah dan Perak. Okey, selain itu perkataan mohor besar raja-raja negeri Melayu dalam tulisan Jawi ini ialah merujuk pada ciri-ciri, tapi saya nak awak highlightkan bersama dengan cikgu awak yang mana fakta, huraian dan contoh. Okey, kita tengok soalan 2C. Soalan kebat. Pada pandangan anda, apakah kepentingan cap mohon besar kepada negara? Okey, soalan kebat ni. Dia nak tahu kepentingan. Apakah, mengapakah pentingnya cap mohon besar kepada negara? Okey, kita tengok skema jawapan dia. Okey, kita tengok skema. Okey, skema di sini kita merujuk kepada kepentingan. Okey, ini jawapan cikgu lah. Ada jawapan yang mana-mana munasabah diterima. Okey, pada pandangan saya, kepentingan cap mohon besar kepada negara ialah sebagai lambang status dan imej sesebuah negara. Ya, cap mohon besar tu merupakan satu lambang. Sebab tadi kan kita cakap dia warisan. Warisan. Jadi lambang static image. Okey. Negara kita. Selain itu dapat menjamin pembangunan sesebuah negara. Okey. Bila kita ada cap mohon ni, maksud image kita, jadi pembangunan negara dapat orang kata dapat dengan lebih baik. Membangun dengan lebih baik dan maju. Okey. Seterusnya lagi. Selain. Okey. Hal ini kerana setiap dokumen rasmi yang dikeluarkan oleh typing error tu iaitu oleh Majlis Raja-Raja akan diturunkan cap mohon besar. Maksudnya kenapa kita anggap sebagai lambang status image dan juga menjamin kerana setiap dokumen rasmi yang akan dicap oleh cap mohon besar raja-raja. Okey, akhir sekali setiap perintah raja-raja akan dipatuhi oleh rakyat dan dapat menjamin keamanan negara. Tengok, mesti ada keamanan negara. Contohnya rakyat tidak mencetuskan pergaduhan. Itu pentingnya
orang kata kepentingan Cap Moro besar kepada negara pada hari ini. Okey, jadi soalan 2A, 2B, 2C itu adalah latihan kerja rumah awak. Awak highlightkan dulu barulah awak tengok jawapannya. Nanti any flip Cikgu Masrina boleh sharekan? Nanti? Kan Cikgu Masrina ada any flip kan? Ha. Cikgu cuba jelaskan cara guna traffic light itu. Okey, traffic light ini okey merujuk kepada fakta ialah isi penting utama. Okey. Okey, awak boleh tengok sebelum ni cikgu-cikgu pun dah ajar bagaimana nak merujuk. Contoh macam Cikgu Iman kata kita untuk merujuk pada huraian iaitu guna perkataan hal ini kerana. Betul tak Cikgu Iman? Ha? Nak merujuk kepada huraian untuk fakta isi penting, betul? Betul. Nah, jadi kita boleh guna perkataan hal ini kerana ataupun kita boleh apa nama tukarkan perkataan kata hubung yang lebih ni. Tapi kita senang saja kita guna je hal ini kerana. Okey. Jadi bila sebab tu kat sini nanti awak buat dulu Aiman bersama dengan cikgu awak. Jadi awak akan nampak contoh. Contoh ni kita beri contohlah. Sebab itu kita kata fakta dia isi penting dia merah. Nanti awak buat. Sebelum ni awak tengok 2010 cikgu dah mention di dalam tu cara penggunaan traffic light dengan lebih detail. Okey, malam ni siapa yang ikut dia orang dah tahu. Mana nak highlight awak cuba buat dulu. Okey. 2A, 2B, 2C ialah awak punya apa nama kerja rumah awak bersama dengan kawan-kawan dan cikgu awak. Okey. Seterusnya. Saya punya slot dah habis. Okey. Jadi kejap lagi akan diteruskan dengan apa nama slot Cikgu Iman. Isi pula okey bersama apa nama cikgu yang bukan-bukan apa orang kata biasa-biasa, luar biasa lah. Maksudnya berpengalaman lagi lebih luas. Okey Cikgu Iman, kita boleh berhenti seketika. Okey. Berita baik untuk semua. Kini Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit Ayu untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live Ayu untuk mengumpul kredit Ayu dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebus ganjaran hebat ini sekarang. Layari www.academyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Okey, Cikgu Iman. Cikgu Iman buka mic. Dah. Saja dia tadi ya. Okey. Terima kasih Cikgu Umi dan Cikgu Maslina. Okey, untuk slot yang pertama tadi dah selesai. So, banyak dah yang dah diceritakan oleh Cikgu Umi tadi berkenaan dengan macam jaja durba dan sebagainya. Dan pada malam ini saya lebih kepada nak memberikan pengukuhan saja berkaitan dengan bab 3.2 ini dan insyaAllah kita akan pergi kepada soalan bentuk esei. Okey, soalan bentuk esei. Pastikan anda dengar suara saya dengan jelas. Jelas amat. Okey, baik. Kita pergi kepada kita punya teknik dulu sebelum kita pergi pada soalan esei. Cara menjawab soalan esei. Okey, sama sahaja macam soalan struktur tetapi untuk soalan esei, nama pun esei, anda perlu berikan jawapan dengan lebih panjang, lengkap dengan huraiannya, contoh dan referennya supaya anda boleh dapat markah yang lebih maksimum. Okay? Ataupun dalam bahasa yang mudah, teknik jawapan secara holistik. Baik, kita tengok pertama. Sambil anda jawab, lihat jumlah markah untuk setiap pecahan soalan. Dalam pengubalan soalan dipanggil ceraian. Lihat markah.
Kalau soalan esei tu markahnya biasanya 488 atau 668. Okey, anda tengok markah aku 8, janganlah bagi jawapan terlalu pendek. Okey, markah 8 maksudnya anda kena ada sekurang-kurangnya 2 fakta, 2 huraian, 2 contoh, 2 2 inference, dapatlah 8 markah tadi. Okey, itu berkaitan dengan teknik secara holistik. Tengok markah. Jawab sambil tengok markah. Okey, ada seorang tanya ni. Beta tanya. Beta tanya apa ni? Holistik tu macam mana cikgu? Okey, mudahnya holistik tu dalam bahasa Melayu menyeluruh. Okey, teknik holistik tu dia kena ada fakta. Fakta tadi kena ada huraian. Huraian tadi kena ada contoh. Contoh tadi kena ada inference. Okey. Terima kasih Max. Max dah bantu jawab kat situ. So macam mana nanti kita tengok. Kita akan tunjuk. Tunjukkan macam mana yang dikatakan sebagai teknik menjawab secara holistik. Okey. Okey, baik. Yang kedua, salin kehendak soalan. Pangkal soalan. Okey. Anda kena ambil pangkal ataupun kehendak soalan tadi sebagai kepala ayat untuk dapatkan ayat lengkap. Okey, kalau soalan tanya bagaimanakah perpaduan dapat mengukuhkan kemajuan negara, ambillah perpaduan dapat mengukuhkan kemajuan negara dengan ambil kepala ayat tu supaya anda dapat jawab dalam bentuk ayat lengkap. Okey, gunakan penanda wacana untuk bezakan setiap fakta dengan fakta lain. Okey, di ruangan chatting, penanda wacana apa yang kita biasa guna? Kalau boleh beritahu di ruangan chatting, penanda wacana yang kita biasa guna dalam sejarah, silakan. Cikgu Umi, biasa penanda wacana apa Cikgu Umi yang kita biasa guna untuk murid-murid kita kat sekolah? Cikgu Umi, silakan. Selain itu, seterusnya, yang kedua, okay. Yang pertama, kedua, ketiga, akhir sekali. Yang akhir sekali. Okay, yang boleh apa? Next, unmatch pula. After that. Selanjutnya, di samping itu. Sebut-sebut terus keluar. Okay, penanda wacana ini dia membantu anda membezakan fakta dengan fakta lain. Okay. Dan yang last sekali, biasakan jawab dalam bentuk holistik untuk setiap fakta. Apa tadi holistik? Ada huraian, ada contoh dan ada inference. Mudah saja. Mudah sahaja sebenarnya. Caranya dengan formula Y itu sangat membantu. Okey. Baik, tengok mas terus. Okey, ini kata tugas. Saya tak nak cerita banyaklah. Kata tugas dalam sejarah. Jelaskan. Ramai pelajar diingatkan. Bila perkataan tu ada bila soalan tu ada perkataan jelaskan, dia terus kata itu soalan hebat. Tidak semestinya. Ada juga soalan jenis fakta yang gunakan jelaskan. Okey, so jangan kata jelaskan, wah ni mesti soalan fakta, ni mesti soalan hebat. Tidak semestinya. Mengapakah? Sebab apakah kesan? Saya try tahu. Soalan kalau gunakan kata tugas apakah, biasanya itu soalan mudah. Soalan yang gunakan kata tugas apakah, biasanya soalan itu soalan mudah. Bagaimanakah cara terangkan tindakan? Soalan favorite pada pendapat anda yang seronok. Sebab anda boleh bagi jawapan yang bebas bila pada pendapat anda. Sama juga pada pandangan anda. Sama juga ulaskan atau bincangkan. Sama juga. Dia sama je, bincangkan, ulaskan. Pendapat anda, pandangan anda sama sahaja. Yang keliru, okey? Dan terangkan ciri. Bila sebut ciri, anda kena faham konsep baru dapat jawab. Contoh, dia tanya tentang ciri-ciri Malayan Union. Anda takkan dapat jawab kalau anda tak tahu Malayan Union itu apa. Contohlah, orang tanya pada anda, terangkan ciri-ciri Cikgu Iman. Anda tak pernah sebut Cikgu Iman, tapi nak terangkan ciri-ciri Cikgu Iman. So, dapat jawab tak? Tak dapat jawab. Cikgu Iman ini seorang apa? Kurus, comel. Gebu, contoh kan. Kalau awak tak pernah kumpul dia, awak takkan dapat jawab. Awak kata dia gemuk tak? Dia sebenarnya gebu from yang itu. Maksudnya lah, kena jumpa baru dapat jawab. Sama lah, awak kena baca tajuk tu, faham konsep tu baru dapat jawab. Okay, kalau tak nanti awak akan beri jawapan yang salah. Teruskan cikgu mas. Okay, ni soalan kita.
soalan esei malam ni. Satu soalan dia saya ambil, okey. Soalan satu, dia bagi apa yang dikatakan sebagai stimulus ataupun rangsangan. Ini dalam page 44, buku teks, buku surat 44. Berdasarkan peruntukan perlembagaan Profesor Ketuan, Majlis Raja mempunyai kuasa dan fungsi dalam sistem raja berperlembagaan. Majlis Raja-Raja boleh bertindak menggunakan budi bicara bagi melaksanakan fungsi ini. Okey, inilah stimulus ataupun rangsangan. Okey, terima kasih Cikgu Mas. Seterusnya Cikgu Mas. Okey, ini di muka surat 44 buku teks, anda boleh rujuk ada Okey, baik, kita tengok sekejap. Okey, soalan A. Soalan A dia, nyatakan, yes. Terima kasih Yana. Yana, stimulus dan rangsangan. Okey. Dalam anak yang nak sebut pasal stimulus, contoh-contoh lain stimulus. Tadi ayat, apa lagi contoh? Siapa boleh jawab di ruangan setting? Selain daripada kita gunakan ayat, apa lagi bentuk stimulus? Silakan. Siapa nak cuba di ruangan setting? Apa lagi bentuk-bentuk stimulus yang boleh diberikan? Petikan, peta, dorongan. Okey, betul lah tu. Okey, penyataan, gambar raja, carta alir, very good. Okey, petikan. Gambaran, gambar dan sebagainya. Okey, baik. Kita terus tengok pada soalan tadi. Okey, jadual. Terima kasih, Anne. Soalan tadi, sebenarnya, Cikgu Mas sudah tengok, Kita buat balik, Cikgu Mas. Okey. Soalan tadi menyatakan antara fungsi Majlis Raja-Raja dalam perlembagaan persekutuan. Okey, yang kita highlight itu ialah kehendak soalan. Okey, yang kita highlight itu ialah kehendak soalan. So, saya kata tadi pergi pada page 44, kita tengok dekat situ. Dalam page 44 tu, kita ada tujuh fungsi Majlis Raja-Raja. Tapi dia minta 4 sahaja. Boleh tak Cikgu Umi? Boleh tak kita bagi jawapan lebih daripada 4 Cikgu Umi? Kalau soalan esei, so tarik ni boleh. Kalau rasa apa nama kita cakap apa? Kalau kata kita tak yakin dengan jawapan yang diberikan, berikan lebih daripada 4 isi penting tersebut. Betul Cikgu Iman? Ya, betul. Terima kasih Cikgu Umi Biasakan, ini antara teknik yang kita boleh gunakan Biasakan beri jawapan lebih dari markah. Tujuan dia ialah supaya anda ada jawapan spare. Sekiranya jawapan awal-awal tadi salah ataupun jawapan awal-awal tadi tidak diterima oleh pemeriksa. Jadi anda ada jawapan lain, kalau 3 markah bagilah 4 ke 5, dekat sini 4 markah. So, soalan ini dia gunakan, apa kata tugas dia? Apa kata tugas dia dalam soalan A ini? Silakan, siapa nak cuba? Di ruangan setting. Apa kata tugas dekat soalan A ini? Siapa nak cuba? Alia macam menjadi lembaga pengarah. Ini jawapan, terima kasih Fatin. Jadi Fatin, yang mana kata tugas dia? Nyatakan, bagus, Alia mana kini, Nyatakan tu kata tugas. Bila soalan guna kata tugas nyatakan, anda tak perlu urai. Okey, anda hanya perlukan berikan jawapannya sahaja. Okey, anda perlu berikan jawapan sahaja. Fungsi peristi kata fungsi. Fungsi itu ialah kehendak soalan. Okey, nyatakan. Terima kasih Beta. So, kita tengok macam mana jawapan dia Cikgu Maslina. Ini jawapan dia. Okey, fungsi maya dia itu ialah kita punya kepala ayat kita. Kepala ayat adalah memilih yang di Pertuan Agung. Okey, betul. Okey, bagus next. Okey, memperkenankan pindaan. Okey, seterusnya memberikan nasihat akhir sekali dalam pengampunan. Okey, terima kasih Amir. Dia cuba jawab. So, anda lihat di sini, calon ini dia tak berurai pun jawapan dia. Dia tak beri contoh pun. Dia hanya berikan fakta. Dan dapat dalam masa penuh. Kenapa dalam masa penuh? Sebab soalan guna kata tugas nyatakan. Nyatakan tak perlu urai. Okay? Kalau digunakan jelaskan pun masih lagi boleh dapat masa 4 di sini. Okay? Tapi saya nak bagi tahu malam ini, sebaik-baiknya satu jawapan, satu ayat. Okay? The best ialah
satu jawapan satu ayat. Dan kalau boleh, sebaik-baiknya elakkan daripada gunakan dan ataupun koma. Okey, bila anda guna dan guna koma, takut anda akan tinggalkan nama tahu di situ. Silakan Cikgu Mi, kalau boleh ulangkan di situ. Ya, ya, ya. Berkaitan dengan apa? Jawapan saja. Kalau boleh, satu jawapan satu ayat. Cikgu Mi, silakan. Satu jawapan satu ayat. Yang, macam mana ni Cik Wiman? Tadi apa ada gangguan kat luar ni? Kalau kalau soalan untuk nyatakan ni, kalau boleh anak-anak jangan guna koma, koma, koma. Ya, koma. Dalam satu fakta tu buat satu ayat. Kemudian selain itu guna penanda wacana. Kemudian penanda wacana seterusnya kita guna apa tadi? Seterusnya. Dan yang keempat, fakta keempat kita guna akhir sekali. Itu maksud Cikgu Iman. Okey, maksudnya dan pastikan maksudnya awak membina ayat tersebut. Maksudnya bina ayat yang lengkap. Kemudian titik, lepas titik tu awak sambunglah untuk kesinambungan isi penting yang seterusnya. Maknanya titik dengan ayat yang lengkap. Jangan jawab cincai-cincai lah orang cakap kan. Okey, Cik Liman. Yang penting guna elakkanlah. Saya bagi tahu pada calon-calon saya, SMP Sains Kemudian. Saya kata janganlah guna koma atau kemudian. Empat jawapan dalam empat. Ya, memang. Memang kalau saya memang saya kata saya tak bagi markah Cik Wiman kalau kata untuk melatih anak-anak murid saya di SMK Bukit Baru. Kalau di koma je saya terus bagi kosong untuk melatih lah mengingatkan sebab kita tak nak dia hilang markah di situ. Okey, Ustaz. Jawapan yang pertama dia markah. Lepas koma tu kita tak boleh markah. Itu yang saya ajar paling mudah supaya mereka biasa dengan cara yang cara yang boleh mereka dapat markah. So, maksudnya saya punya. Okay. Terima kasih Cikgu Mi, Cikgu Mas. Baik, kita pergi pada soalan B. Soalan B, mengapakah sistem raja berperlembagaan perlu dibekalkan 8 markah? Okey, saya nak tanya pada anda semua, baik di ruangan setting ataupun di rumah. Di rumah, di ruang setting lah. Okey, saya tanya pada anda. Soalan B ini, mengapakah sistem raja berperlembagaan perlu dikekalkan? Soalan ini soalan jenis fakta atau soalan hebat? Soalan ekstrem. Cikgu, apa jadi? Apa juri ya? Apa jadi sebenarnya? Apa jadi kalau kita gunakan, kita letak koma? Okey. Sebenarnya, bila kita letak koma ini, kita... Hilang markah. Markah dia tak cemerlang lah. Apa dia? Apa cikgu mas? Cikgu mas? Maksudnya kalau letak koma juga maksudnya dia tidak akan memperoleh markah cemerlang. Dia tidak dapat markah cemerlang. Dan mudah untuk pemerintah untuk memandang. So koma ini kalau dibuat kemungkinan anda tidak dapat markah penuh dan hanya jawapan yang pertama sahaja yang anda dapat markah. Markah pada yang pertama sahaja. Contohlah kesan perpaduan ialah negara menjadi maju, koma, ekonomi meningkat, koma, rakyat bersatu dan anda hanya memasang pada dekat mana? Negara maju tadi, bermula saja. Satu markah saja. Tidak ada markah. Itu yang mudah lah. Jadi biasakanlah, biasakan jangan gunakan koma dan jangan gunakan dan. Pada tahun 2017 kita lihat kreatif dan inovatif. Kalau kreatif dan inovatif, jadi satu markah. Kreatif dan inovatif. Kita nampak dekat situ dari sisi pemarkahan pun dan tadi tak diterima lepas dan tu. Tapi kalau satu buat kreatif, satu markah, ayat baru pula inovatif dapat satu markah lagi. Dapat dua markah. Itu contoh yang mudah. Jadi kita harapkan supaya calon faham dari segi teknik di situ. Baik. Kita terpaksa pada soalan akhir. Soalan ni tadi. Ramai jawab. Hebat. Preti kata hebat, Alia hebat, Mama Alia hebat. Lapan markah hebat. Baik. Sebenarnya kalau tengok markah tak semestinya soalan di ini soalan hebat. Kalau tengok markah saja, anda kena faham juga. Dari segi ada juga soalan fakta yang lapan markah. Enam markah kalau soalan isi ini. Sebab dia berbentuk item terbuka.
So, dekat sini, saya ditunjukkan kepada anda, dah jawab pun match ni. Match ni betul-betul, match ni, match ni pun betul ni. Kelajuan ni malam ni Bagus. Empat apa tu dia jawab ni. Okay, satu-satu match. Bagus match. Ini semua ni untuk awak match. Okay, mengapakah kita lagi berperangan perlindungan? Okay, dan kalau kita lihat kat sini, dia punya soalan ni bentuk soalan kebat. Okay, bentuk soalan kebat. Kerana apa? Dia tanya pandangan kita tentang sistem radio perperangan. Adakah patut dikekalkan atau tak patut dikekalkan? Dia tanya pendapat kita. Cuma dia tak direct tanya pada kita. Pada pendapat anda, dia tak tanya direct. Dia tanya secara, dia pusingkan ayat itu. Mengapakah dia tanya sebab pada kita? Setuju tak? Setuju ke tak? Wajar ke tak wajar? Cuma dia tak letak pengetahuan dia tak wajar dia. Dia terus pergi kepada kenapa perlu kekalkan. Dia terus minta pada anda. Okey, kata tugas soalan. Terima kasih Cikgu Zamani pun join malam ni. Okey, so 8 markah dekat sini. Kita lihat macam mana jawapan dia Cikgu Masmina. Okey, mengapakah? Okey, dekat sini kita gunakan kaedah menjawab secara holistik. Kita ada analitik juga sebenarnya analitik. Tapi malam ni kita terus pergi kepada secara holistik. Ini tadi yang satu tanya tadi Cikgu holistik tu apa? Holistik ni dia ada fakta, ada huraian, ada huraian lanjutan dan contoh inference. Tapi janganlah masa SPM macam ni buat jadual pula. Tak ada masalah. Kita buat secara AC, secara ayat, ayat lengkap. Jangan pula buat secara apa, jadual macam ini. Ini yang saya nak tunjuk kepada anda. Ini holistik yang kena ada fakta, huraian, contoh dan inference. Okay. So, kita tengok dekat situ, dia hanya perlukan dua fakta sahaja. Kalau tahu secara analitik, anda kena ada 8 fakta. Pening ada 8 fakta. Tapi di sini, bila guna holistik, ada 2 fakta sahaja, anda kembangkan. Kalau kat sekolah saya, SMT Sains dan Bulan tu, saya kata beranak akan. Maksudnya, dia tahulah. Dia akan ada huraian, ada contoh, ada inference dan sebagainya. Okay. Okay, baik. Kita terus bagi pada ayat ataupun jawapan yang lengkap. Silakan Cikgu Mas. Okay. Ini jawapan yang salah dengan kepala ayat dia. Okay. Lepas itu, kita terus masuk jawapan. Ada huraian. Hal ini kerana. Hal ini kerana tadi macam Cikgu Umi bagi tahu. Bila ada hal ini kerana, dia menunjukkan itu ialah huraian kepada fakta tadi. Lepas itu, contoh. Dan akhir sekali, kita terus pergi pada inference. Inference teknik sahaja. Inference kesannya kedaratan negara terpelihara. Kalau anda lihat nak pergi pada fakta yang lain, anda salin balik kepala ayat tadi supaya anda tak lari dari kehendak soalan. Selain itu, nampak dari wacana, sistem raja berpelanggaran perlu dikekalkan kerana dia salin balik kepala ayat tu supaya tak lari dari kehendak soalan. Namanya calon. Yang pernah pertama tu masih lagi menepati kehendak soalan. Okey. Tapi bila pergi dekat apa? Pernah kedua dia dah lari daripada kehendak soalan. Sebab apa? Dia tak ada kepala ayat yang awal tadi. So saya harap kepada anda semua supaya anda dapat salin kepada ayat tu, sistem raja perbelanjaan yang perlu dikekalkan kerana. Okey. Sama juga hal ini kerana itu menunjukkan huraian. Okay, contohnya dan akhirkan kesannya. Okay, dapatlah. Bukan, dekat sini kalau anda baca, dia ada 10 jawapan. Dan selanjutnya akan dapat max 8 garis-garis. Okay, max 8 garis-garis. Max sama dengan 8 garis-garis. So, itu adalah teknik yang kita boleh gunakan juga. Okay, dan soalan sini, soalan yang terakhir. Silakan Cikgu Mas. Soalan last. Golongan muda perlu diberikan pendedahan tentang sejarah dan kedudukan institusi Majlis Raja-Raja. Berikan ulasan anda 8 markah. Okay. Soalan ni soalan yang ada di kalangan murid kata takut. Apa dia ulas? Kalau Bukit Baru, Cikgu Iman, kalau anak murid saya SMK Bukit Baru, soalan ni dia kata soalan mati ni. Soalan mati
Dia tengok tu. Dia tengok tentang penendahan, tentang sejarah dan kedudukan ismi majlis raja-raja tu. Maksudnya dah gigi. Okey. Sebenarnya tak perlu takut pun. Betul. Ini dalam masa yang mudah. Berikan pendapat anda. Berikan Terima kasih Cikgu Aidis. For join sama malam ni. Cikgu hebat-hebat join malam ni ya. Ada Cikgu Zamani, ada Cikgu... Cikgu Aidis sempat KL pun join. Otai-otai ni. Ni otai-otai sejarah ni. Gigil juga ni. Okay. 8 markah. So, soalan sini. Soalan bentuk patah atau soalan bentuk hebat. Silakan. Alang-alang kita dah nak ujung-ujung ni. Soalan jenis patah atau soalan jenis hebat. Silakan. Siapa nak respon? Okey, depan siapa nak respon? Ruangan chatting. Berikan ulasan anda. Silakan. Amir. Siapa lagi? Fatin. Hebat. Diana. Okey. Soalan jenis apakah ini? Fakta ataupun soalan jenis hebat? Soalan ceraian C. Soalan okay, jenis apa ni? Soalan hebat. Ya, hebat. Aiman Hati ni kata hebat. Thank you, Aiman. Soalan bentuk kebat. Kenapa kata kebat? Sebab ada berikan ulasan anda. Okey. Dia berikan pernyataan dan dia minta ulasan anda. Okey. So inilah soalan bentuk kebat. Dan sebaik-baiknya kalau soalan bentuk kebat macam ini, anda jangan bilang markah. Sebab apa? Anda bebas untuk berikan pendapat anda asalkan memenuhi kehendak soalan. Okey. Baik, kita tengok bentuk jawapan dia Cikgu Mas. Okey, sama juga tadi kita gunakan secara holistik fakta, huraian, huraian lanjutan, contoh dan inference sama juga jangan buat jadual ni ramai tanya dia minta ulasan Cikgu. Betul. Hebat sebab jawapan apa makan Yana Yana tak sendiri apa makan tu hebat boleh juga soalan fakta pun dia bagi apa makan kita tengok betul-betul ayat yang digunakan. Nampak? Memahami sejarah sistem raja negara hal ini kerana dapat memupuk rasa cinta dan hormati pemimpin negara serta mengelakkan berlakunya salah faham. Okey. Contohnya fungsi. Nampak? So kalau anda dah ada kotak ini, anda hanya perlu tambahkan kepala ayat, penanda wacana, okey, dan saya pasti anda akan dapat markah penuh. Okey, kita tengok Cikgu Mas. Dia punya apa? Dia punya jawapan lengkap dia. Silakan Cikgu Mas. Ini yang lengkaplah Kalau kita tengok dari sini dia ada 10 jawapan dengan kepala ayat dia dengan fakta, huraian, contoh. Huraian-huraian lanjutan, contoh dan inference. Inference ni lama yang tanya. Inference ni apa cikgu? Inference tu bahasa Cik Rambai masa tu dalam bahasa mudah inference ni adalah kesimpulan kecil. Rumusan kecil. Kalau dekat sekolah saya SMP Sains Kampung Gelang, saya kata inference ni buat je. Kesan, kalau benda baik, kesannya negara menjadi maju. Kalau benda baik, kesannya negara jadi mundur. Dapatlah markah. Dia apa benda itu dia. Boleh. Kalau benda bagus, kesannya kita dihormati. Kesannya kita tidak ada. Macam itulah. Cikgu Iman tu ada soalan pada Aiman Hakimi. Dia tanya cikgu kalau esei bahagian B, adakah kemungkinan soalan B dan C kedua-dua menjadi soalan kebat? Maksudnya respon terbuka lah. Baik. Maksudnya dekat sini Aiman tanya boleh tak dalam soalan esei itu ada 3 ceraian A, ceraian B, ceraian C. Boleh tak soalan B tu kebat, soalan C pun kebat? Jawapannya boleh. Boleh. Bergantung pada soalan pada tahun tersebut. Tambahan pula kalau anda lihat yang kelas kita yang teknik menjawab hari tu yang saya ada buat hari tu di Bongkau A, kita ada buat analisis. Tahun 2021 ni 50% soalan kebat. 50% soalan kebat. Jadi separuh daripada kertas 2 itu ialah soalan kebat dan kemungkinanlah boleh kita katakan daripada B itu dah start soalan kebat. Jadi ini memberikan peluang kepada calon untuk dapat markah dan A untuk semua calon yang
jawab dengan baik dan betul. Okey. Okey. Sini ada 10 jawapan tapi markah dia tak 10 lah. Max sama dengan 8 gari-gari. Okey. So, saya nak bagi tahu sini paling mudah untuk soalan esei hebat anda hendaklah guna teknik holistik supaya anda boleh dijamin dapat markah dengan maksimum dan elakkan buat kesalahan-kesalahan yang mudah. Contohnya, kalau fakta tadi bila huraian jangan beri maksud kepada fakta. Contohnya, kalau fakta tadi always mengiratkan perpaduan, lepas tu huraian anda habis hal ini kerana dapat bekerjasama. Tak ada markah. Sebab bekerjasama dengan perpaduan, maksudnya sama. Okey? So, jangan beri maksud. Tapi berikan sebab. Kenapa? Kenapa kita jangan berikan padu? Macam itu. Okey? Jadi, kita pergi slide yang yang kedua terakhir, Cikgu Mas. Slide terakhir sebenarnya. Slide terakhir. Sorry ya. Saja. Okey. Slide terakhir dah habis. Jadi terima kasih. Kalau ada soalan boleh tanyakan kepada sahabat-sahabat saya juga. Satu soalan pun kalau ada. Sambil-sambil saya terima kasih kepada pihak PPD Melaka Tengah, unit SIT dan Sosial. Terima kasih Cikgu Umi yang bersama-sama dengan saya pada awal hari ini sampai sekarang. Dan Cikgu Mas Rina juga yang sama-sama join malam ni. Saya anggap ada 3 peceramah malam ni Cikgu Mas Rina. Ya, ya. Ya, itulah. Yang paling kecil saya lah kan. Paling kurang pengalaman. Yang paling kecil umurnya kot. Terima kasih semua. Sekali lagi kepada anak-anak kita yang join dengan kita secara live Cik Liman, maksudnya mereka setia bersama dengan Slot Bongtau A anjuran PPD Melaka Tengah. Okey, saya mendoakan mereka yang yang setia join kita ni mendapat keputusan yang baik. Okey. Dengan akhir kata, terima kasih dan kita bersua lagi. Bye-bye. Bye. Wow, banyaknya hadiah menarik menanti anda. Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Bagaimana caranya? Dengan mengikuti kelas tuition online percuma Akademi YouTuber sambil mengutip mata kredit, anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Jangan lepaskan peluang tau. Dah dapat banyak hadiah menarik, takkan nak lepaskan peluang. Layari www.academyyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber.